Okay, jom kita ke tu sebab saya nak end awal lagi ni. Sekarang ni pukul 3.40 dah pukul 4, 4.30 dah uh, pukul 5.30 dah 5.30 saya nak end lah uh, awal sikit hari ni sebab nak rehat sebenarnya. Okay, um, baik. Best pagi tadi. Ah, Yang pagi tadi tu berkenaan dengan isu insurance tu kan. Hmm. Okay, um, ya yeah. sebenarnya ya. Yeah. Pagi tadi ramai betul yang nak naik Tapi saya tak boleh nak naikkan Sebab pukul 3 dah uh, Kita sama sambung sikit-sikit lagi Pukul 3 lebih Sebab semalam saya live pun lewat Uh, tak apalah uh, Kalau nanti siapa-siapa Walauun ke yang ni Cap tengah Berdebat tu Berdebat dengan siapa? Caprice berdebat dengan siapa? Sekejap tak ada nampak dia live pun dia masuk live uh, uh, tu orang kot Mesti baik account tak suspend dot. Itulah pasal. Okey, kejap lagi. Uh, korang boleh naik. Sebelum tu saya nak sikit je. Saya nak uh, uh berkenaan dengan pasca PRU 15 dan 16 ini. Itulah. Saya risau juga semalam dia keluar dua kali restriction. Saya kata mampu lah kalau kena spend kan. kan. Uh, kita bukannya ada ilmu kebal. Okay. Uh, Pasca PRU 15 dan PRN 6 negeri ni. Bagi saya apa yang kita boleh lihat kan. Uh, menarik kan eh, bila kenapa uh, saya nak uh, sentuh sikit berkenaan dengan kenapa ramai kaki tangan awam sokong PN. Okay, sebenarnya pegawai-pegawai tertinggi banyak yang tak termakan sangat dengan isu ini tapi yang galak sangat level-level pegawai JUSA C ke bawah iaitu grade 58, 54, 48, 44 sampai lah grade yang paling bawah. Kenapa momentum sekarang ini? Uh, bergerak sampai ke PRN baru-baru uh, ini dan dengan andainya uh, kemenangan PN di enam negeri ini seperti yang dicanangkan bahawa akan menyebabkan pelakunya pertukaran di pusat itu sendiri ini antara faktor yang banyak menyumbang kepada sokongan kepada Perikatan Nasional uh, yang menolak PHBN kenapa mereka menolak PHBN sebab mereka dah biasa minum kopi eh uh, duit kopi duit apa semua itulah dan isu-isu lain pun ada seperti isu-isu Melayu Islam, isu-isu janji politik dan sebagainya, isu lain pun ada juga. Kita tak nafikan tapi isu keyakinan terhadap perikatan nasional bakal menjadi kerajaan inilah yang menjadi penyebab utama dapatan terbesar yang kita lihat kepada kajian yang telah dijalankan. Dan sekarang satu gerakan sedang dilakukan untuk membersihkan anasi-anasi ini di, de, di kalangan kaki tangan awam. Uh, jadi apa yang saya nak sampaikan di sini yang bermimpi nak jadi PM11 bulan 8 ini boleh teruskan bermimpi, boleh teruskan dengan slogan PM tepi, oi PM tepi. Okay. Uh, satu lagi viral berkenaan dengan penulisan yang mengatakan bahawa idea penubuhan IIUM dan juga Bank Islam bukan daripada datuk Si Anwar Ibrahim. Uh, yang tulis tu pun entah siapa dan penulisan tu pun cedok daripada lawan web mungkin aku rasa tapi bukan daripada sumber yang primer. Uh, jadi uh, di sini saya nak sebutlah sedikit yang saya baca seorang penulisan oleh saudara-saudara. Um, Sekejap saya tengok nama dia. Muhammad Rizwan Uthman, uh, kini Datuk Profesor Pencara Sambilan Program Matrikulasi Undang-Undang UIAM 1988 hingga 1991. Uh, Datuk Muhammad Rizwan Uthman. Uh, jadi saya baca penulisan beliau dan dia punya um, uh, apa statement lah berkenaan dengan siapa yang bertanggungjawab menubuhkan. Uh, okay, baik. Uh, apa yang saya fahamkan korang kena fahamkan juga Kalau tidak korang kena cari sendiri uh, penulisan beliau di social media lah Okay baik uh, penulisan satu mengenai PKPIM Dan juga perjuangan thank you Edwin Shaw Perjuangan Universiti Islam Dan penubuhan uh, Ida Ida Thank you Ida bagi, bagi head Okay. Uh, head and mustache. mustache. Okay. Baik. Uh, idea penubuhan Universiti Islam di Malaysia ni sebenarnya dimula digerakkan melalui penubuhan Kolej Malaya, Islam Malaya pada 1955. Lepas tu berdirinya Kolej Islam Malaya menjadi batu uh, tanda awal ke arah pergerakan intelektual Islam muslim ini uh, menubuhkan sebuah negeri uh, uh, sorry menubuhkan sebuah universiti Islam di uh, di Malaysia ni. Okey, lepas tu gagasan ini kemudiannya dikembangkan melalui peranan Profesor Ungku Omar Ahmad menerusi Kolej Islam Malaya. Beliau membentangkan uh, kertas kerja bertajuk Konsep Universiti Malaya Malaysia dalam seminar Islamic Organisation pada Ogos 1967 iaitu uh, Kolej Islam lah. Kemudian ucapan terakhir Al-Fayarham pada 68 kepada pelajar Kolej Islam Melaya, beliau mengemukakan hasrat untuk melihat Kolej Islam Melaya ni dinaik taraf sebagai sebuah universiti Islam dengan mengambil model kurikulum uh, daripada Universiti Al-Azhar di Mesir uh, dan Universiti Aligarh India. Okey. Lepas tu uh, sebenarnya hasrat Prof Ungku Omar tak dapat dilaksanakan sebab beliau meninggal secara mengejut pada uh, keesokannya you know, akibat uh, serangan jantung pada tahun 19 uh, berapa tadi aku sebut eh. Ah uh, nanti 1987. Okey. Lepas tu, Hasrat Muni beliau tidak dapat diteruskan dan perjuangan itu terhenti seketika sebelum uh, disambung para mahasiswa Islam di Universiti Kolej Islam Malaya dan PKPIM ni tidak terkecuali untuk mainkan peranannya untuk menubuhkan Universiti Islam. Ya. Lepas tu, uh, PKPIM ni di bawah Teraju Presiden iaitu Tuan Ismail e. Daud uh, bersama Uh, angkatan generasi ketika itu ialah Anwar Ibrahim ah uh, ni saya sebut Wan Ismail Wan Ibrahim uh, Muhammad No Manuti Nik Mustafa Syafie uh, telah menganjurkan kongres kemajuan Islam Malaysia ah uh, bertempat di Dewan Chancellor Universiti Malaya dan kongres empat hari itu telah menghimpunkan 3000 agamawan seluruh negara Uh, dan diadakan bagi uh, Mencari solusi terkait dengan idea-idea uh, Kemajuan Islam tu sendiri uh, Okay Lepas tu antara resolusi penting uh, Saya tak nak lah panjang sangat kan Nanti um, apa lagi uh, Dan antara uh, apa, Ahli akademik Terkemuka yang bergerak cergas Bersama PKPIM ini Dalam perjuangannya antaranya Adalah Profesor Syed Muhammad Nakib Al-Atas Uh, Allahyarham ustaz Ibrahim Yasin dan Allah yarham ustaz Hasan Saleh. Ah uh, dan kemuncak perjuangan universiti ini melalui langkah PKPIM uh, yang dipimpin oleh Anwar Ibrahim, Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku presiden menganjurkan kongres universiti Islam pada